Lebih 5,000 tetamu hadir memeriahkan Majlis Sambutan Hari Raya Aidilfitri Kementerian Komunikasi dan Multimedia KCOM di Dataran Gemilang Presiden 4 Putrajaya hari ini. Menurut Menteri KCOM Tan Sri Anwar Musa, penganjuran majlis kali ini disambut meriah selepas 2 tahun rumah terbuka tidak diadakan ekoran pandemik COVID-19 yang melanda negara. Yang istimewanya kerana yang hadir itu bukan saja warga kaki tangan kementerian dan agensi, tetapi yang datang itu daripada kalangan orang ramai, termasuklah golongan-golongan karyawan, para artis, biduan dan biduanita yang turut datang bersama-sama memeriahkan majlis. Saya ucapkan terima kasih semua sekali. Jadi ini hari keluarga Malaysia lah, bukan hanya Majlis Hari Raya Kementerian. Turut hadir Menteri Alam Sekitar dan Air Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rina Hamam Harun, Timbalan Menteri KCOM Datuk Zahidi Zainal Abidin, Ketua Setiausaha KCOM Datuk Seri Muhammad Mantik dan Ketua Pengarah Penyiaran Datuk Cik Roslan Cik Daud. Tan Sri Anwar turut meluangkan masa melawat 21 gerai yang menyajikan pelbagai hidangan makanan dan minuman. Pada majlis sama, 24 artis veteran dari 4 persatuan iaitu Persatuan Seniman Malaysia, Persatuan Karyawan Malaysia, Persatuan Kebajikan Artis Veteran Malaysia dan Yayasan Artis Veteran Malaysia diraikan turut disantuni 43 anak yatim dan Baitul Ulfah Center Seri Kembangan Selangor.